Kira-kira 20 buah rumah Sabah Maju Jaya SMJ di kawasan Dewan Undangan Negeri, DUN, Lumadan bakal didirikan tahun ini menerusi peruntukan Kerajaan Negeri, kata Pembantu Menteri kepada Ketua Menteri, Datuk Ruslan Muharram. Tujuan pembinaan adalah untuk membantu golongan sasar kategori miskin meningkatkan kualiti hidup. Setiap rumah dibiayai dengan anggaran RM80,000 hingga RM85,000 berdasarkan lokasi dan tapak. 4 buah rumah SMJ telah dimulakan, sementara pembinaan selebihnya akan bermula dalam masa terdekat. Projek rumah SMJ menunjukkan kemampuan kewangan dan keprihatinan Kerajaan Negeri di bawah pimpinan Ketua Menteri, Datuk Seri Panglima Haji Hajiji Haji Noor terhadap rakyat. Dalam pada itu, Ruslan turut memaklumkan bahawa sebanyak 1,460 buah rumah dibina di semua 73 DUN di Sabah membabitkan 20 buah rumah SMJ bagi setiap DUN. Hajiji, alam mana?